Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah an-nabiyil amin. Nabiyina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin ibni Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ini kita masuk bab yang keempat, iaitu buah tazkiyah. Dalam bahasa Arabnya disebut al-babu rabi'u fi ba'di samarati tazkiyah. Bab yang keempat pada menjelaskan beberapa buah ataupun kesan-kesan baik daripada proses penyucian jiwa. Wa fihi faslani, kata al-alamah Syekh Sayyid Hawa rahimahullah, di dalam bab ini ada dua fasal. Ada dua fasal. Al-fasl al-awwal fi dhabtil lisan. Fasal yang pertama iaitu pada menjaga lidah. Al-faslu tsani, fasal yang kedua fi adabil alaqat, iaitu pada adab alaqah ni mana hubungan di antara semua yang menjadi konteks kita lah. Sama ada hubungan dengan Allah atau hubungan sesama makhluk. Jadi kita dapat memahami daripada sini bahawa buah daripada tazkiyah ni sejauh mana kita dapat menjaga lidah kita dan sejauh mana dapat kita menjaga hubungan sesama manusia, ataupun kita tidak lakukan perkara yang boleh menyebabkan tersakiti orang lain ataupun menimbulkan konflik dan sebagainya. Taqdimun. Ini sebagaimana biasa pengarang kitab kita ini al-alamah Asy-Syaikh Hawa rahimahullah wa nafa'allahu bi ulumihi fid dharain amin. Walaupun kitab beliau ini adalah mustakhlas, iaitu intipati daripada Ihya Ulumuddin, tapi dia akan mulakan dengan pengantar. Dalam pengantar itulah dia mengemukakan kepada kita manhaj beliau. Dan manhaj beliau ataupun mungkin juga kadang-kadang dia kemukakan juga khulasah bagi bab yang akan ditempuh. Kata dia, sebagaimana telah kita ketahui bahawa jiwa yang tersucikan adalah jiwa yang berakhlak dengan apa yang seharusnya dijadikan akhlak di antara nama-nama Allah yang bagus sesuai dengan tuntutan ubudiyah. Jiwa yang telah merealisasikan berbagai maqam hati. Jadi yang pertama dia kata jiwa yang telah tersucikan, mana jiwa yang telah disucikan dan telah melalui proses tazkiyah ini adalah jiwa yang berakhlak dengan akhlak yang sepatutnya, yang daripada nama-nama Allah Subhanahu Wa Taala. At-takhalluq bi asma'illah, berakhlak dengan nama-nama Allah Taala. Dalam bab yang sebelum ni lah, kita cuba untuk mencapai satu kesempurnaan jiwa dengan kita berakhlak dengan nama-nama Allah Subhanahu Wa Taala sesuai dari perspektif kita sebagai hamba. Dan begitu juga kata dia, jiwa yang telah merealisasikan berbagai maqam hati yang merupakan buah langsung daripada ma'rifatullah. Jadi bila kita mengenal Allah Subhanahu Wa Taala, maka kita melalui jalan untuk mencapai keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jalan untuk mencapai keredaan Allah ini ada dua aspek. Yang pertama, dengan kita membersihkan jiwa kita daripada segala sifat-sifat yang terkeji, yang keji,
akhlak al-mazmumah, dan yang keduanya adalah kita menghiasi jiwa kita dengan dengan akhlak-akhlak yang terpuji, yang baik, yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Qad aflaha man zakkaha, yang sungguhnya berjayalah orang yang menyucikan jiwanya. Qad khaba man dassaha, dan rugilah orang yang mengotori jiwanya. Jiwa yang merealisasikan berbagai makam hati yang merupakan buah langsung dari ma'rifatullah, dan jiwa yang telah dibersihkan dari berbagai penyakit, maka tazkiyah adalah tatahur, takhalluq dan juga tahaqquk. Jadi simpulan, kalau kita mungkin bila banyak kita lalui siri-siri pengajian ni, mungkin kita kehilangan arah, tidak tahu apa yang nak dipegang dalam proses tazkiyah. Maka pengarang kitab kita menyebutkan proses tazkiyah ni 3 saja. At-tatahhur, at-takhalluq dan juga at-tahaqquk. 3 saja proses tazkiyah. Dan sebaiknya disusun mengikut format yang asal. Jadi kalau ikut, kita tengok di bahagian mukadimah, bahagian isi kandungan kitab kita ni, kalau kita perhatikan, dia mula dengan tatahur. Tatahur ini kalau dalam kitab lain disebut dengan istilah takhliyah. Takhalli summa tahalli. Tatahur ni adalah kita menyucikan jiwa kita daripada semua sifat-sifat yang keji. Bermula daripada sifat kufur, diikuti dengan kufur, nifaq, fasik, bid'ah. Kemudian membersihkan daripada sifat cintakan kedudukan dan kepimpinan, hubud dunia, hubul riasah, hubul jah. Membersihkan jiwa kita daripada kedengkian, al-hasad. Membersihkan jiwa kita daripada sifat ujub, kesombongan, sifat bakhil, terpedaya, al-ghurur, amarah yang zalim, maknanya dipanggil melampau dalam kemarahan dan sebagainya lagi. Hubul dunia, cintakan dunia, itu dipanggil tatahur. Kemudian setelah kita membersihkan jiwa kita daripada akhlak-akhlak yang keji itu, jiwa ni tak boleh dibiarkan kosong, mesti diisi. Maka masuk peringkat yang berikutnya, itu tahakkuk. Di tahakkuk ini kita cuba untuk merealisasikan dalam jiwa kita akhlak-akhlak yang diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam ungkapan yang lain, dalam kitab yang lain disebut dengan at-tahliyah, menghiasi, at-tahliyah atau at-tahalli. Maka disebut dalam kitab ini kita menghiaskan dengan tauhid dan ubudiyah, dengan ikhlas, dengan sidq, dengan zuhud, tawakal, mahabbatullah, rasa takut dan mengharap pada Allah, taqwa dan wara', syukur, sabar, taslim dan ridha, muraqabah dan musyahadah, dan taubat yang terus menerus. Itu dipanggil tahakkuk. Kemudian diikuti dengan takhalluq. Takhalluq yang di puncaknya, iaitu kita cuba menerapkan dalam jiwa kita ini nama-nama Allah Subhanahu Wa Taala dari kefahaman yang sesuai pada martabat kita sebagai makhluk. Jadi bila Allah Ta'ala ni ada sifat Ar-Rahman, ada nama Ar-Rahman, Tuhan yang pengasih, maka kita juga cuba menjadi orang yang pengasih pada sama-sama makhluk. Irhamu man fil ardi, kamu kasihanilah, sayangilah, bersimpatilah dengan makhluk-makhluk Allah di bumi ini. Yarhamkum man fis sama', saya akan kasih dan sayang kepada kamu yang berada di langit. Itu contohnya. Ar-Rahman yarhamur Rahman. Ar-Rahimuna yarhamur Rahman. Orang pengasih akan dikasihi oleh Tuhan yang Maha pengasih. Irhamu fil ardi, kasihanilah, sayangilah makhluk Allah di bumi, dan saya akan sayang kepada kamu.
yang berada di langit atasan. Itu dipanggil perjalanannya. Itu betul tazkiyah. Sedangkan teladan tertinggi dalam hal tersebut adalah Rasulullah SAW. Sementara berakhlak dengan nama-nama Allah yang bagus itu menghasilkan buah-buah amaliah dalam kehidupan. Demikian pula merealisasikan berbagai maqam al-yaqin juga menghasilkan buah-buah amaliah dalam kehidupan. Itulah yang dimaksudkan dengan buah-buah tazkiyah. Jadi ini bukan topik yang mungkin terakhir. Bila kita berjaya menyucikan jiwa kita, maka kejayaan tazkiyah itu akan nampak pada penampilan kita. Ya, pada yang segala yang terbit daripada diri kita itu menampakkan berjayanya tazkiyah itu. Maka dia sebut dalam kitab dia ini ada 2 pasal. Lahir daripada lidah kita. Sebab tu kita tengok kalau kita sendiri kalau suka bercakap yang tak elok, suka mengkritik orang lain, membuta tuli, dan tidak ada toleransi, menganggap diri saja baik dan sebagainya, itu menggambarkan bahawasanya jiwa kita tu masih lagi kotor. Ya? Dan bagaimana hubungan kita dengan orang lain, bagaimana hubungan kita dengan orang lain, dengan keluarga, dengan rakan-rakan, hatta dengan musuh kita. Itu semua menggambarkan sejauh mana berjayanya proses tazkiyah dalam diri kita. Buah-buah tazkiyah ini tidak akan muncul secara jelas sebagaimana kemunculannya dalam pengendalian lidah dan adab berbagai hubungan dengan Allah dan manusia. Itulah tanda yang paling jelas kejayaan tazkiyah kita ini. Walaupun ada tanda-tanda yang lain, dia kata tidak akan sejelas, tidak akan nyata. Senyatanya upaya kita mengendalikan lidah kita dan juga dalam menjaga adab kita dalam hubungan dengan Allah dan juga dengan manusia itu sendiri. Jadi hubungan kita dengan Allah ibadat. Jadi kalau kita ni rajin beribadat, sentiasa menjaga waktu ibadat, kalau lelaki pula sentiasa berjamaah di masjid, itu menunjukkan kejayaan proses tazkiyah kita. Dan kita sentiasa menjaga hubungan yang baik. Kita tidak mau menyakiti orang lain, tidak mau merugikan orang lain. Bahkan kita sentiasa berbakti membantu orang lain. Itu menandakan bahawasanya kejayaan tazkiyah dalam diri kita. Karena hal itulah yang dapat dirasakan secara nyata dari tazkiyah, iaitu terkendalinya lidah dan memperbanyakkan kebaikan. Okay. Orang tidak akan menilai kesucian jiwa seseorang kecuali jika telah menyaksikannya di dalam perilaku secara langsung. Pada dasarnya, adab berbagai hubungan memiliki 2 sisi. Jadi apa saja hubungan kita dengan orang lain, adab itu merangkumi 2 aspek, 2 perspektif. Iaitu sisi negatif. Sisi negatif iaitu perbuatan yang lahir daripada kita. Dan sisi positif, sisi negatif, iaitu sejauh mana kita mampu meninggalkan. Sisi negatif adalah sisi tinggal. Kerana sejauh mana kita meninggalkan perilaku-perilaku yang tidak baik. Dan sisi positif, iaitu sejauh mana kita memberi manfaat kepada orang lain, memberi kebaktian kepada orang lain. Iaitu sisi buat. Sisi positif, seperti mengutamakan orang lain, sabar, santun, kasih sayang, simpati, melayani, memperhatikan keadaan, dermawan, dan mendengarkan dengan baik, dan menjadi pendengar yang baik. Sedangkan sisi negatif seperti menahan diri daripada kehormatan orang lain, menahan diri daripada membicarakan kehormatan atau mencederakan kehormatan maruah orang lain. Tidak merendahkan mereka, tidak berprasangka buruk. Sekalipun sebahagian hal ini memiliki kaitan dengan lidah, tapi bab ini kami
susun terdiri di dua fasal. Dan di bab ni dia akan susun merangkumi dua fasal. Satu fasal tentang adab lidah dan fasal yang lain tentang adab berbagai hubungan. Dua fasal itulah yang menjadi buah pada tazkiyah. Untuk mudahkan dan memperjelaskan perbahasan. Jadi bagikan berdua fasal, walaupun dia boleh huraikan umum gitu saja, tapi dia bagikan dua fasal. Satu fasal berkait dengan lidah, satu fasal lagi berkait dengan alaqah, hubungan, interaksi di antara sesama, di antara kita dengan Allah dan juga di antara sesama makhluk. Nabi SAW bersabda dalam sebuah hadis sahih, inna fil jasadi mudghah idza salahat salaha al-jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al-jasadu kulluhu ala wa hiya al-qalb. Sesungguhnya dalam jasad manusia ada segumpal daging. Jika gumpalan itu baik, maka seluruh jasad menjadi baik. Dan apabila gumpalan itu rosak, maka seluruh jasad pula juga rosak. Ketahuilah bahawa gumpalan itu adalah hati. Al-qalb. Hati manusia. Jadi seolah-olah menggambarkan kepada kita bahawasanya buah daripada tazkiyah itu adalah terbit. Tazkiyah itu sendiri iaitu membersihkan hati. Membersihkan hati. Karena daripada hatilah akan lahirnya, sebagai Nabi sebut, iza saluhal jasadu kullu. Jika gumpalan ataupun hati ini baik, baiklah sekalian jasadnya. Jika tidak baik, maka tidak baiklah sekalian jasadnya. Kerusakan hati akibat dosa, dusta, kefasikan, kemaksiatan, kesombongan, ujub dan ketepedayaan, ghurur, maksud dia tertipu dengan diri sendiri, tertipu dengan dunia. Jadi kerosakan hati ini memiliki dampak dan buah yang buruk dalam kehidupan. Seperti menolak kebenaran, sikap sombong kepada hamba Allah, melampaui batas, melanggari hak, merendahkan hamba Allah dan menzalimi mereka. Itu dia punya dampak kesan daripada hati yang rosak. Sedangkan kesihatan hati memunculkan berbagai buahnya dalam setiap lingkungan kehidupan. Yang mana buah yang baik, kesan yang baik, akhlak yang baik. Dalam lingkungan keluarga, organisasi, masyarakat dan berbagai hubungan timbal balik atau komunitas. Jadi hati. Jadi jelas bahawa bila kita nak melalui proses tazkiyah ini, fokus kita adalah al-qalb, hati. Iaitu kita melakukan terhadap hati kita ni, kita melakukan proses tiga tadi. Proses yang kita sebut tiga tadi. Iaitu at-tahur, penyucian, kemudian at-tahaqquk, kita menerapkan, kita menyucikan daripada akhlak-akhlak yang buruk, kemudian tahaqquk, kita cuba merealisasikan pula, menghiaskan pula hati kita ini dengan akhlak-akhlak yang baik. Dan yang ketiganya adalah takhalluq, yang kita cuba menerapkan ke dalam hati kita ini nama-nama Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi sebab itu seolah-olah kalau kita rajin mempelajari nama-nama Allah, maka itulah yang kita sekaligus dapat kita memahami sabda Nabi SAW. Inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman. Sungguhnya Allah memiliki 99 nama. Man ahsaha dakhul jannah. Siapa yang menghitung-hitungnya, dia akan masuk surga. Jadi kata ulama, mempelajarinya satu persatu, dia akan masuk surga. Dan dalam kitab kita ini, mengambil pendekatan tasawuf pula. Bukan sekadar mempelajarinya untuk mengenal Allah, tapi untuk kita menghayati nama-nama Allah Ta'ala itu dalam diri kita. Kerana nama-nama Allah itu menggambarkan kepada zat yang sempurna. Jadi kita nak mencapai kesempurnaan pun, makna kita meniru nama-nama Allah Ta'ala itu sesuai dengan kedudukan kita sebagai hamba. Sesuai dengan kedudukan kita sebagai hamba Allah Ta'ala. Pengkaji Al-Quran dan Sunnah dan pemahaman
pengkaji Al-Quran dengan sunnah, mana orang yang mengkaji Al-Quran juga sunnah, dan pemahaman para ulama, dan dia mengkaji pemahaman para ulama, ya, peneliti yang terpercaya, dan mengamalkan apa yang diketahuinya, pasti akan nampak pada dirinya berbagai buah tazkiyah. Mana orang yang mengamalkan Quran dan sunnah dan juga mengamalkan apa yang difahami daripada para mujtahid, para ulama, ya, maka dia mengkaji dan beramalkannya, pasti akan tampak pada dirinya berbagai buah tazkiyah. Sekalipun tidak muncul dari dirinya teori terpadu tentang tazkiyatun nafs. Karena teori ini landasannya adalah nas-nas itu sendiri dan pengamalannya. Jadi ada orang dia melalui proses tazkiyah ini, melalui pengkajian Al-Quran direct, sunnah direct, dan juga melalui yang panggil apa ni, pengajian daripada para ulama. Dan ada yang melalui proses, ya, sebagaimana yang ditulis dalam kitab-kitab tasawuf ini, sebagaimana kita baca ini. Ya. Namun demikian, walaupun kita melalui proses tazkiyatun nafs sebagaimana ulama-ulama tasawuf bagi contohnya, tapi hakikatnya adalah sama, iaitu teorinya itu adalah landasannya. Landasan itu datang benas juga. Oleh sebab itu, siapa yang banyak membaca Al-Quran dan Sunnah dengan tadabbur, tidak akan luput mendapatkan akhlak yang harus direalisasi dan tidak akan terkontaminasi, dan tidak akan terluput darinya oleh akhlak yang harus dihindari. Jadi, natijahnya sama saja. Sama ada dia direct melalui Quran, hadis, dan ada di kalangan kita sebagai contohnya, dia tidak menyebutkan diri dengan kitab-kitab tazkiyah macam kita baca ini, tapi dia menyebutkan diri dengan mempelajari tafsir, mempelajari syarah hadis, mempelajari kitab fiqh dan sebagainya. Proses sama juga, iaitu untuk menyucikan jiwa dan menghiaskan jiwa dengan akhlak-akhlak yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada dua ni lah, ya. Ada dua aspek. Yang pertama, meninggalkan, merealisasikan, ataupun yang pertama kita kata menyucikan daripada akhlak yang puji, dan yang kedua ialah menghiasi diri dengan akhlak yang terpuji. Kami kemukakan hal ini agar tidak ada orang yang menyatakan bahawa mempelajari Al-Quran dan Sunnah berikut pengamalan apa yang ada pada keduanya belum cukup untuk melakukan tazkiyatun nafs. Sekalipun demikian, jadi tak betul anggapan itu. Tidak semestinya tazkiyatun nafs itu mesti baca kitab tasawuf. Tidak semestinya. Asalkan kita melalui proses, walaupun dengan apa saja pendekatan. Sekalipun demikian, kata dia, pengkajian buku yang lebih dekat, lebih lekat dengan tazkiyatun nafs juga bermanfaat. Terpulanglah dan jalan mana yang kita nak pilih. Pengkajian kitab-kitab ataupun kita melalui pengajian kepada ayat-ayat Al-Quran ataupun hadis-hadis Nabi SAW. Yang pentingnya kita melalui proses tiga tadi. Penyucian, penghiasan, dan juga penerapan nama-nama Allah Ta'ala dalam diri kita. Dalam syariat ada yang pertengahan dan ada yang utama. Ada yang baik dan ada yang lebih baik. Ada hal-hal yang makruh dan ada yang mubah. Ada yang sunnah dan ada yang wajib. Ada yang fardu dan ada yang fardu kifayah. Ada sunnah ain dan ada sunnah kifayah. Ada yang untuk membangkitkan sifat-sifat atau perbuatan terpuji. Dipanggil al-arihiyat. Istilah al-arihiyat. Dan ada pula
Ada yang untuk membangkitkan cita rasa, ini zauqiyat. Dan ada pula untuk mempertimbangkan opini umum yang baik. Mana untuk menjaga muraat. Untuk mana ada yang yang kita lakukan dalam kehidupan kita ini, selain daripada kita tengok dalam syariat ni, dia ada tahap, dia ada tingkat-tingkatan dia. Ada yang paling utama itu fardu dan ada yang sunat, dan sunat pula ada kategori-kategori dia. Ada sunat muakkadah, ada sunat biasa, dan bahkan fardu pula ada fardu kifayat, ada fardu kifayat, ada fardu ain, ada fardu kifayah. Dan ada juga yang dibuat itu untuk mencetuskan dalam jiwa kita ni, untuk memotivasikan jiwa. Dan ada juga pula untuk kita mencetuskan, membangkitkan, dia panggil zauqiyat, perasaan penghayatan dalaman. Dan ada pula untuk memtimbangkan. Ada juga yang kita perlu lakukan untuk kita menjaga pandangan am itu sendiri. Pandangan terjemah di sini, mempertimbangkan opini umum yang baik. Maknanya kita tidak melakukan perkara yang menyebabkan orang masyarakat salah tanggap terhadap kita, meragui maruah diri kita. Sesuai kualitas kesucian jiwa, seperti itu pula akan muncul hal-hal yang utama dan lebih baik. Wala qadri ma tazku nufus yazharu al-fadl wal-ahsan. Sejauh mana jiwa itu suci, maka terzahirlah keutamaan dan juga kebaikan. Sejauh mana sesuai kualitas kesucian jiwa, mana bagaimana kualiti bersihnya, sejauh mana bersihnya jiwa kita itu, maka seperti itulah munculnya hal-hal yang utama dan juga hal-hal yang paling baik dalam hidup kita. Demikian pula terlaksananya berbagai kewajipan sunnah, sifat-sifat terpuji, cita rasa dalam diri kita, dan juga pertimbangan opini umum yang baik. Itu semua akan menjadi memberi kesan pada penampilan kita. Dalam semua makam ini, tak seorang pun yang dapat menyusul Rasulullah. Jadi kita tak akan dapatlah mencapai kesempurnaan sebagaimana peribadi Nabi SAW. Jadi kerana itu, konsentrasikanlah mata hati anda kepada teladan tersebut dan jangan anda rela sebelum mencapai kesempurnaan. Jadi yang pentingnya adalah, walaupun kita tak akan mencapai jiwa yang perfect sebagaimana Rasulullah, tapi kita berusaha untuk mendekati, menghampiri kesempurnaan. Walaupun tidak sempurna, tapi kita hampir kepada kesempurnaan. Itu yang pentingnya. Sebagaimana syair menyebutkan, walam ara fi uyubin nas aiban kanaqsil qadirina ala taman. Tidak ada aib yang lebih besar bagi manusia sebagaimana kegagalan orang-orang yang mampu dalam mencapai kesempurnaan. Mana aib yang besar itu ialah bukan tidak berusaha. Aib yang besar itu bukan kerana kita gagal mencapai kesempurnaan, tapi kita gagal, dia panggil tidak ada aib yang lebih besar bagi manusia sebagaimana kanaqsil qadirin, kegagalan orang yang mampu dalam mencapai kesempurnaan. Mana dia mampu untuk mencapai kesempurnaan, tetapi dia sendiri tidak nak, dia sendiri tidak berusaha ke arah itu. Itu yang menimbulkan aib. Jadi bukan aib itu bila kita tak sempurna, tidak. Aib itu apabila kita tidak berusaha untuk mencapai kesempurnaan. Itu yang aibnya. Bab ini terdiri 2 fasal. Yang pertama mengenali lidah dan yang kedua adab berbagai hubungan dengan orang lain. Jadi demikianlah mukadimah daripada penulis pengarang, dan insya-Allah sampai ini
kita akan masuk fasa yang pertama iaitu mengendalikan lidah. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi insyaAllah.